Saya memang ada injury, leg injury dah lama sebab saya aktif bersukan lah. Tapi masa awal-awal dulu saya macam tak berapa concern sangat pasal macam injury ni. So saya okay, nanti okay macam tu. So ada that kind of impression lah. So lama-lama bila dah umur dah meningkat, so saya dah ada baby. So saya dah start problem tu bila saya pregnant. Saya aktif sukan balik semula. So saya dah start rasa sakit balik dekat kaki saya. So tapi masa tu saya macam okey je kot. So saya macam fikir kalau buat fizio ni macam mana, saya ada macam terfikirlah. Saya boleh tahan lah sebenarnya kalau sakit. Kalau even though orang urut yang tekan yang kuat pun, saya rasa kalau saya dia sakit yang saya berterima tu, saya akan okey je. So bila dah tak tahan tu, memang okey kena pergi klinik macam tu. Superb. Saya bukan nak puji ataupun macam nak apa, it's just that continuously dah setahun saya tak pernah macam repeat dekat tempat yang sama berulang kali macam tu. Tapi so far agak in term of location, in term of macam treatment semua, saya puas hati lah. Mungkin apa yang boleh saya cakap kat sini, kalau kita ada tak berapa rasa macam tak berapa sedap badan, then whoever yang macam yang kat luar sana macam still tak aware pasal kepentingan fizioterapi, diorang perlu cuba dulu macam mana rawatan dia sesuai atau tak. And then bukan untuk orang yang dah betul-betul sakit baru you nak pergi. Dia actually early stage of you need to take care of your health first lah. Macam you dah start rasa okay, for example saya selain daripada main futsal semua, saya aktif running. So saya dah start rasa badan saya tak okay, I need to get a treatment bila saya start run longer than 15 km. So from there you have to get maintenance there lah.